Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم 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 عدد ما وسعه علم الله. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali kita berjumpa dalam kajian tasawuf dan insya Allah kita akan memulakan dengan kitab yang pertama yaitu Haqa'iq Anit Tasawuf karangan daripada Sayyidi Syekh Al-Imam Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala. Muka surat 155. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid darain fil bab ats-tsani al-manhaj al-amali fi at-tasawuf ila an qala radhiyallahu ta'ala an at-tahziru min tarki adh-dhikr. لقد حذر الله تعالى عباده من ترك ذكره في كتابه الكريم وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم كما حذر العارفون بالله من المربين والمرشدين مريديهم من ترك الذكر كذلك. أما في كتاب الله الكريم فقد قال الله تعالى ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. وقال الله تعالى واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. وقال في ذم المنافقين ولا يذكرون الله إلا قليلا. Peringatan agar tidak meninggalkan zikir. Ya, seperti yang telah dijelaskan oleh Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu ta'ala bahwa seseorang yang meninggalkan zikir bermakna dia telah membiarkan hatinya menjadi mangsa kepada seluruh musuh-musuh yang akan menghancurkannya. Adapun seseorang yang masih lagi berzikir walaupun setakat zikir di lisan, maka dengan zikir lisan itu insyaallah sekurang-kurangnya dia telah berjaya untuk menghalau musuh-musuh yang boleh menghancurkan diri dia daripada dalam. Kata beliau radhiyallahu ta'ala an yang bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberi peringatan di dalam Al-Qur'an dan juga melalui lisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada hamba-hambanya agar jangan meninggalkan zikir. Dalam Al-Qur'an demikian juga hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah banyak menjelaskan tentang peringatan agar kita tidak meninggalkan zikir. Begitu juga golongan arifin billah dari kalangan para murabbi dan mursyid, mereka telah memberikan peringatan kepada para murid-murid mereka supaya tidak meninggalkan zikir.
peringatan daripada Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman yang bermaksud, dan barang siapa yang berpaling daripada pengajaran Tuhan, ya, atau mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Pemurah, kami akan adakan baginya syaitan yang menyesatkan, maka syaitan itulah yang menjadi teman dan selalu menyertainya. Allahu Akbar. Dan sesungguhnya syaitan itu benar-benar menghalangi mereka, ya, dari jalan yang benar, dan mereka menyangka bahwa mereka mendapat petunjuk. Qarin dipanggil qarin. Qarin maknanya kawan, sahabat. Seseorang yang hatinya senantiasa lalai daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka telah pun diancam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan senantiasa disertai oleh syaitan yang akan menyesatkan, dan demikian juga akan menjerembabkan, ya, hamba itu kepada dosa dan maksiat. Dan pada masa yang bersamaan mereka menyangka bahwa telah melakukan suatu kebaikan. Ayat ini mempunyai maksud yang serupa dengan satu ayat dalam suratul Kahfi ketika mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tentang golongan-golongan yang merugi dalam amalnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Ayat ini mempunyai dua makna, mempunyai pengertian yang hampir sama. Yang mana pengertian yang hampir sama itu adalah seseorang hamba yang telah disesatkan atau telah dipalingkan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama ada oleh syaitan, demikian juga nafsu, mereka akan senantiasa merasa telah melakukan suatu kebaikan dengan sempurna, merasa diri hebatlah, merasa diri sebagai ahli ibadah, orang yang alim, dan sebagainya. Yang kedua, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-A'raf ayat 205, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asali wa la takun minal ghafilin." Dan sebutlah nama Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hatimu dengan merendahkan diri dan rasa takut. Nah, inilah dua syarat yang mana zikir ini boleh menghampirkan hati seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala zikir itu disebut dalam hati dan juga disertai dengan rasa rendah diri atau rendah hati kalau dalam bahasa Indonesia, demikian juga rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dengan tidak terlalu mengeraskan suara di waktu pagi dan petang. Nah, di sini larangan untuk mengeraskan suara bila mana kita sedang melakukan zikir itu di tengah keramaian, seperti yang telah disebutkan pada tajuk sebelum ini. Dan para ulama telah ijma, telah bersepakat bahwa berzikir dengan suara yang nyaring itu adalah sesuatu perkara yang boleh atau harus, dengan beberapa syarat, diantaranya adalah tidak mengganggu orang lain, ya, demikian juga tidak, ya, menyebabkan berlakunya fitnah di tempat dia melakukan zikir. Wala takum minal ghafilin, dan janganlah kamu termasuk sebagai golongan orang-orang yang senantiasa lalai. Minal ghafilin menggunakan isim fa'il, jama' isim fa'il, maknanya senantiasa lah, li ifadatil istimrar wat tajaddud. Sebab kalau lupa dalam masa yang, ya, sekali-sekala lah lupa itu biasa, sebab memang kita senantiasa lupa kepada Allah kan. Ya, memang itu adalah sifat yang melekat pada diri kita. Tapi kalau senantiasa lupa kepada Allah itu bukan sesuatu yang baik. Ya, oleh sebab itu di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan isim fa'il, wala takum minal ghafilin, dan janganlah kamu menjadi orang yang senantiasa lupa. Allah tak pernah melarang kita untuk menjadi orang yang lupa, sebab sifat itu telah melekat pada diri kita. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala melarang kita untuk senantiasa tenggelam dalam kelalaian atau lupa. Boleh ya? Oleh sebab itu dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan isim fa'il, wala takum minal ghafilin. Ya, cara menerjemahkan dia adalah, dan janganlah kamu menjadi orang-orang yang senantiasa lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala juga dalam mencela orang-orang munafik, wala yadhkurunallaha illa qalila.
Dan tidaklah mereka menyebut Allah Subhanahu wa taala atau mengingati Allah Subhanahu wa taala kecuali ya sedikit. Nah, ini merupakan satu di antara tanda sifat kemunafikan yang melekat pada diri seseorang bila mana dia lebih banyak menghabiskan masa dalam kelalaian dibandingkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata beliau wa amma fi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqad ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna fihi Allah illa qamu an mithli jifati himarin. Allahu akbar. Wa kana alaihim hasratan yawm al-qiyamah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قعد مقعدا لم يذكر الله فيه كان عليه من الله ترة ومن اضطجع مضجعا لا يذكر الله فيه كان عليه من الله ترة وما مشى أحد ممشا لا يذكر الله فيه إلا كان عليه من الله ترة. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيه إلا كان عليهم ترة فإن شاء عذبه وإن شاء غفر لهم. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Laisa yatahassaru ahlul jannati illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha fiha. Seterusnya peringatan daripada sunnah atau hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang pertama yang dinakal oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa dalam kitab ini adalah hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala an. Beliau berkata bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, tiada suatu kaum yang bangkit daripada suatu majlis yang tidak menyebut nama Allah Subhanahu wa taala di dalamnya atau padanya, melainkan umpama mereka bangkit daripada bangkai himar. Nauzubillah. Itu adalah suatu penyesalan terhadap mereka pada hari kiamat, pada hari kiamat kelak. Jadi seseorang yang duduk pada suatu majlis yang mana dalam majlis itu dia tidak berzikir kepada Allah, tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala, seolah-olahnya ketika mana dia beranjak atau berdiri daripada majlis itu dianggap macam orang yang berdiri daripada suatu tempat penampungan bangkai himar. Maknanya hina lah. Dikira sebagai seorang yang hina, yang duduk pada suatu majlis tetapi tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala di majlis itu. Apatah lagi kita sedang sholat tapi tidak mengingati Allah langsung. Oh, lagi buruk lah. Ya. Dan tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala dalam suatu majlis di mana kita duduk kat situ, di akhirat nanti akan menjadi sesuatu yang cukup menyakitkan dalam hati kita disebabkan kerana rasa penyesalan. Ketika itu tak guna dah kita menyesal sehebat apapun penyesalan kita, maka tidak ada gunanya. Hadis yang kedua juga daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala an. Beliau berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa duduk pada tempat atau suatu tempat yang tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala padanya, dia akan mendapat penyesalan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang berbaring pada suatu tempat pembaringan dan tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala padanya, dia akan mendapatkan penyesalan daripada Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Dan tidak berjalan seorang untuk melakukan perjalanan yang tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala padanya, melainkan dia akan mendapatkan penyesalan daripada Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Ya Allah. Maknanya apa dia? Beberapa hadis ini menerangkan kepada kita tentang betapa
digalakkannya kita untuk senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala pada setiap tempat dan keadaan. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu aidan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkurullaha fihi wa lam yusallu ala nabiyhi illa kana alaihim tiratan fa in syaa'a 'adzabahu wa in syaa'a ghafara lahum. Dan juga daripada sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala an, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak duduk suatu kaum dalam suatu majlis yang tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala di dalamnya dan tidak berselawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, melainkan mereka akan menyesal. Jika Allah Subhanahu wa taala mahu, Allah Subhanahu wa taala akan mengazab mereka, dan bila mana Allah Subhanahu wa taala mahu, maka Allah Subhanahu wa taala akan memaafkan mereka. Dia akan mengampuni mereka. Allahu Akbar. Hadis ini menjelaskan bahwa seolah-olah berzikir dan berselawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan rukun setiap majelis, ya, yang kita duduk padanya. Dimanapun kita duduk bersama siapapun dalam keadaan apapun juga, maka kita kena berzikir. Ya, demikian juga berselawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekurang-kurangnya dalam hati. Ya kan? Sekurang-kurangnya dalam hati. Jangan kita mengosongkan setiap majelis, setiap langkah kita. Tadi kan ada disebutkan mamshan kan? Mamshan maknanya langkah. Jangan kita kosongkan setiap majelis kita, setiap langkah kita, setiap ayunan tangan kita. Demikian juga setiap keadaan, setiap pembaringan kita daripada zikir daripada Allah Subhanahu wa taala, zikir kepada Allah dan salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab di akhirat nanti akan menjadi suatu penyesalan yang berkepanjangan, yang tidak berkesudahan. Seterusnya daripada Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa yatahassaru ahlul jannati illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha fiha. Daripada Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu taala an, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, tidak menyesali ahli syurga melainkan kerana tidak menyesal ahli syurga kecuali melainkan kerana satu waktu yang telah berlalu di dunia dulu, maksudnya tanpa mereka berzikir dan mengingat Allah Subhanahu wa taala padanya. Demikian juga seluruh para aulia, demikian juga para ahli ibadah di akhirat nanti masih lagi ada rasa penyesalan. Sebab mereka teringat dan merasa rugi kerana ada beberapa masa dalam hidup mereka itu kosong daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah sesuatu yang cukup menyakitkan di akhirat nanti. Kita pula yang senantiasa lalai daripada Allah, tak tahulah penyesalan kita macam mana. Oleh kerana itu, berdasarkan ayat dan hadis-hadis yang telah disebutkan tadi oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa, beliau mengingatkan kepada kita, memperingatkan kita agar jangan sekali-kali kita meninggalkan zikir walaupun setakat zikir di dalam zikir lisan kita. Ya, zikir lisan. Ya. Allah Akbar. Seterusnya kata beliau, wa amma ma warada min aqwalil arifin faqad qala Sahlun. Sahlun ini ya, seorang wali besar, seorang tokoh sufi lah. Ya. Sayyidina Sahal At-Tusturi nama beliau. Ma a'lamu musibatan aqbaha min tarki zikri hadzal rabb. Wa qala Abu al-Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu ta'ala an, min alamatin nifaq thiqalu adz-dzikri 'ala al-lisan. Fatub ila Allah Ta'ala yajifu dzikru ala lisanik ka'annahu iktabasa dhalika min wasfi Allah Ta'ala lil munafiqina innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wa qila likulli shay'in 'uqubatun wa 'uqubatul 'arifi inqita'uhu 'anil dzikr. Ya salam. Ya. فعلى العاقل أن يتنبه من غفلته وأن يسعى جادا في إيقاظ قلبه بذكر ربه
muttasifan bi sifatil mu'minina adz-dzakirina Allah katsira ba'idan an sifatil munafiqina alladzina la yadhkuruna Allah illa qalila. Seterusnya peringatan ya, daripada golongan para arifin. Ya, kita diperingatkan oleh para aulia, jangan sekali-kali berani meninggalkan zikir dalam keadaan apapun jua. Ya. Sayyidina Sahal At-Tusturi radhiyallahu taala an berkata, ya, tidak ku ketahui maksiat yang lebih buruk daripada meninggalkan zikir kepada Tuhan, kepada Allah Subhanahu wa taala. Di kalangan para aulia sesuatu yang paling buruk itu adalah lalai daripada Allah. Ya, tidak ingat kepada Allah. Ya kan? Jadi macam ni. Peringkat dosa itu mempunyai kadar dosa itu berperingkat. Kadar dosa mempunyai peringkat-peringkat lah. Ya. Kalau dosa orang awam, dosa yang paling buruk itu adalah maksiat zahir. Orang awam lah kan. Meninggalkan sholat, berzina, minum khamar, demikian juga yang lainnya. Ya. Adapun para arifin, dosa yang paling buruk adalah lalai daripada Allah. Bukan bermakna mereka tidak menganggap bahwa berzina, minum khamar, demikian juga merampok, mencuri tak dikira sebagai dosa besar. Dosa besar juga, tetapi itu dah berlalu dah. Sebab dia orang dah berada pada tingkatan yang lebih tinggi kan. Yang mana dia orang ini telah pun terbebas daripada perbuatan-perbuatan sebegitu. Perbuatan-perbuatan macam itu. Adapun kita yang masih terikat oleh tuntutan dan keinginan jasad kita, maka peluang untuk melakukan dosa seperti contoh misal minum khamar, ya, mencuri, na'udzubillah, berzina, demikian juga meninggalkan sholat, itu adalah tuntutan daripada jasad kita. Ya, pada golongan orang awam. Adapun para aulia, sebab mereka dah melakukan mujahadah yang begitu panjang, maka mereka telah terbebas daripada tuntutan hawa nafsu dan keinginan untuk melakukan dosa-dosa zahir macam itu. Sehingga ya, ketika mana mereka berada pada tingkatan yang ketiga, dosa itu masih lagi wujud, tetapi bukan dosa zahir dah. Sebab mereka dah melakukan mujahadah yang begitu panjang dan berat. Ada satu dosa yang masih lagi menghantui mereka. Ya, yang masih lagi membayang-bayangi mereka. Apa dia? Lalai daripada Allah. Lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Oleh sebab itu, ya, likulli maqamin maqal. Setiap peringkat kerohanian itu mempunyai pembahasan-pembahasan, demikian juga mempunyai perkara-perkara yang khas bagi setiap maqam mereka. Ya. Saya bagi contoh yang lain. Ya. Minum sambil berdiri. Ya. Kalau ada seorang budak lah kan, ya, umur 5 tahun, dia minum sambil berdiri atau sambil lari lah, misal kata sambil lari, ada ke orang bising, ada ke orang cakap, awak ini su'ul adab, awak ini tak beradab, awak ini kurang ajar. Tak adalah, sebab dia itu budak kecil. Biasalah kehidupan dia, kehidupan budak kecil macam tu kan, memang tak ada adab langsung. Tapi tak ada orang bising, sebab apa? Dia orang faham dah, mafhum dah, oh budak kecil, tak ada masalah. Tapi kalau sekiranya ada tok guru, ya, tuan guru atau kiai lah misal kata, guna sorban, guna jubah, belajar kat luar negara puluh-puluh tahun, hafaz Al-Quran, minum sambil berdiri, oh kiamat dunia. Mesti akan ramai orang bising. Ramai orang bising. Sebab apa? Dia adalah seorang panutan. Tetapi mencontohkan suatu perbuatan yang tak sesuai dengan makom dia. Ya kan, perbuatan dia sama kan? Minum sambil berdiri, tetapi penilaian berbeza mengikut makom. Boleh ya? Perbezaan penilaian itu berbeza sebab perbezaan makom. Kalau budak kecil minum sambil berdiri, tak ada orang bising, tak dikira sebagai suatu kesilapan. Tapi kalau sekiranya ada seorang ulama, apatah lagi seorang mufti, minum sambil berdiri, apatah lagi sambil berlari, maka dia akan menjadi isu yang besar dan dikira sebagai suatu pelanggaran yang cukup besar, yang sangat besar lah kalau dalam bahasa Indonesia. Demikian juga zikir. Kalau bagi budak-budak kecil, bagi budak macam kita lah kan, orang awam, ya, lalai daripada Allah itu dikira sebagai kesilapan, tetapi tak seberapa besar lah. Tapi kalau ada seorang yang telah sampai kepada maqamul wilayah kan, ya, maqam kewalian, tetapi masih lagi lalai daripada Allah, oh itu dikira sebagai dosa yang cukup besar. Seperti mana yang telah disebutkan oleh Sayyidina Sahal At-Tusturi,
radhiyallahu taala an dalam kitab ini, beliau berkata, tidaklah aku mengetahui maksiat yang lebih buruk daripada meninggalkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya Sayyidi Abu Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala an berkata, min alamatin nifaqi thiqalu dzikri 'ala lisan. Fatub ila Allah taala yakhifu dzikru 'ala lisanik. Di antara tanda nifak atau sifat munafik ialah menjadi berat zikir di lisan. Zikir di lisan itu menjadi berat. Berat untuk berzikir dengan lisan. Oleh karena itu, maka bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya zikir itu akan menjadi ringan di lisanmu. Nah, di sini beliau bagi tahu kepada kita bahwa satu di antara sebab yang menyebabkan kita ini berat berzikir walaupun setakat dengan lisan adalah dosa yang menumpuk. Dosa yang menumpuk. Oleh sebab itu kita kena taubat dulu. Lepas itu barulah kita mencoba membiasakan diri untuk berzikir. Tetapi kena dimulakan dengan taubat. Ya kan? Dimulakan dengan taubat. Kita taubat. Bila mana dah ringan, dah beban tuh, barulah kita boleh berzikir. Lisan kita boleh berzikir. Tapi kalau masih berat lagi beban dosa itu, maka lisan kita ini akan terasa berat lah. Malah terkadang-kadang lisan kita ini terkunci sehingga nak menyebut zikir itu memang macam sesuatu yang pelik lah. Malah terkadang penyebutan itu pun rasa macam apa? Macam pelik lah, asing lah. Kita tak mampu nak sebut dengan sebutan yang sepatutnya. Sebab seluruh tubuh badan kita ini masih lagi terbelenggu oleh dosa-dosa dan maksiat yang kita lakukan. Kata-kata ini seolah-olah diambil oleh beliau daripada firman Allah Subhanahu wa taala yang menjelaskan tentang sifat-sifat orang munafik dalam suratul Nisa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila." Sesungguhnya orang-orang munafik itu menipu daya Allah Subhanahu wa taala, mencoba nak menipu Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala akan membalas tipu daya mereka. Dan apabila mereka berdiri untuk salat, mereka tidak berdiri kecuali dalam keadaan malas. Itu satu di antara tanda bahwa dalam hati kita masih lagi ada sifat nifak, sifat munafik dalam jiwa kita. Berdiri nak salat itu macam seolah-olah ada beban yang menindih atau membebani pundak kita untuk berdiri. Itu tanda bahwa sifat munafik, sifat nifak itu masih lagi melekat pada hati kita. Itu yang pertama. Yang kedua, yura'unan nas, selalu mencari-cari muka kepada manusia, kepada makhluk, mencari pujian, mencari penghormatan, mencari sanjungan, ya kan? Dalam segala apapun jua yang mereka lakukan, di antaranya adalah salat. Wala yadhkurunallaha illa qalila, dan tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala kecuali sedikit. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut 3 tanda orang munafik. Ya kan? Yang pertama, berat dalam menunaikan atau mendirikan salat, demikian juga ibadah-ibadah yang lain. Nah, di sini yang disebut adalah salat, tetapi bukan setakat salat aja maksud dia. Salat ini sebagai kata simbol. Ya, sebab salat ini merupakan pengetua atau tunjang kepada seluruh ibadah. Bila mana mendirikan salat berat, maka mestilah ibadah-ibadah yang lain akan berat. Macam itu. Yang pertama adalah berat dalam melakukan ibadah, di antaranya adalah salat. Yang kedua adalah kalau sekiranya pun dia melakukan ibadah itu, tujuan dia adalah nak mencari pujian dan sanjungan daripada makhluk. Dan yang ketiga adalah hatinya senantiasa lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada ketika dia melakukan ibadah, di antaranya salat, ataupun ketika dia berada di luar salat atau ibadah. Nauzubillah tsumma nauzubillahi min dzalik. Dikatakan setiap sesuatu mempunyai balasan atau denda. Dan balasan atau hukuman ke atas orang arif ialah
ya, terputusnya hubungan hati bersama Allah. Dan itu adalah sesuatu yang paling menyakitkan. Paling menyakitkan. Bagi para arifin, bagi para aulia, sesuatu yang paling menyakitkan bukan disebabkan karena tak ada duit, bukan disebabkan karena lapar, bukan disebabkan karena hinaan, bukan disebabkan karena musibah, penyakit dan lain sebagainya, tetapi yang paling menyakitkan dalam diri mereka adalah ketika mana Allah Subhanahu wa taala memutuskan hati mereka untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu cukup menyakitkan. Itulah yang paling menyakitkan. Kalau kita pula lalai daripada Allah, itu adalah sesuatu yang paling menyeronokkan lah, paling menyenangkan hati kita. Malah terkadang-kadang kita saja buat perkara-perkara atau benda-benda yang menyebabkan hati kita lalai. Sebab ya memang kita masih lagi tenggelam dan terbelenggu oleh sifat lalai itu. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Ya. Allah. Para arifin, para aulia nih tak pernah saja-saja nak melupakan Allah. Dia orang senantiasa berusaha untuk senantiasa mengingati Allah, berzikir kepada Allah. Tapi ada masa-masa tertentu disebabkan karena mereka telah melakukan satu pelanggaran. Ya, mereka tak mampu nak connect hati mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia orang senantiasa berusaha untuk berzikir, tapi hati itu macam tersekat lah, terhalang untuk boleh mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dia orang paksa diri, tapi tak bersambung-sambung kan. Tak connect. Itu adalah sesuatu yang paling menyakitkan. Saya bagi contoh. Ada seseorang atau dua orang yang saling mencintai, saling merindui, ya kan. Tiba aja suatu masa atau suatu hari, ya, dia hantar WhatsApp lah kepada kekasih dia. Ya, dia hantar WhatsApp, ya, dia tulislah ke WhatsApp itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sayang? Apa kabar wahai cintaku, wahai ruhku, ya kan? Ya, dah makan belum? Ya kan? Nak makan kat mana hari ini? Macam-macam dia tanya kepada kasih dia itu kan. Tetapi ternyata ya, walaupun WhatsApp itu telah dibaca oleh kekasih dia, tapi tak ada balasan. Ya, tak dibalas lah. Ya. Macam mana perasaan dan hati orang kekasih dia yang dah hantar WhatsApp itu? Mesti sakit hati. Ya, dia tak boleh makan. Mungkin seolah-olah melayang-layang antara langit dan bumi kan. Demikian juga hati dia mungkin serba salah lah. Bercampur-campur perasaan dia. Ada rasa risau, takut-takut kekasih dia dah tak cinta dah kepada dia, tak sayang kepada dia kan. Ya, dia merasa diri cukup bersalah. Baru setakat disebabkan karena WhatsApp itu tak dibalas. Ya kan? Ya. Itu gambaran hubungan antara makhluk dengan makhluk, apatah lagi seorang pecinta ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ya tak menyambungkan zikir itu ke dalam hati mereka, maka menyebabkan hati mereka itu cukup sakit. Ya, risau. Kalau kita biasa aja kan. Malah terkadang kita saja buat diri kita lalai daripada Allah. Sebab kita ini masih lagi merupakan bahagian daripada kelalaian itu. Sehingga kita merasa enjoy, merasa seronok je dengan kelalaian itu. Wallahu a'lam bishawab. Seterusnya kata beliau, ya, tajuk baru ini, al-harakatu fi dzikr. Menjelaskan tentang bergerak dalam berzikir. Bergerak macam la ilaha illallah. Apa hukum dia? Nah, di sini beliau akan jelaskan. Al-harakatu fi dzikri, muka surat 157. Al-harakatu fi dzikri amrun mustahsanun li'annaha tunshitul jisma li'ibadati dzikr wa hiya jaizatun syar'an bidalili ma akhrajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi wal hafizu al-Maqdisi bi rijalis sahih min hadits Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala kanatil habasyatu yarqusu baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa yaquluna bi kalamin lahum Muhammadun abdun salihun faqala sallallahu alaihi wasallam madza yaqulun faqila innahum yaqulun Muhammadun abdun salihun
falamma ra'ahum fi tilkal halati lam yunkir 'alaihim wa aqarrahum 'ala dhalika wal ma'lum anna al-ahkam asy-syar'iyyah tu'khadhu min qawlihi sallallahu alaihi wasallam wa fi'lihi wa taqririhi. فلما أقرهم على ذلك على فعلهم ولم ينكر عليهم تبين أن هذا جائز. وفي الحديث دليل على صحة الجمع بين الاهتزاز المباح ومدح رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن الاهتزاز بالذكر لا يسمى رقصا محرما بل هو جائز لأنه ينشط الجسم للذكر ويساعد على حضور القلب مع الله تعالى إذا صحت النية فالأمور بمقاصدها وإنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Pergerakan atau bergerak ya, semasa berzikir, apa hukum dia? Di sini beliau akan menerangkan. Pergerakan semasa berzikir adalah perkara yang baik, mustahsan, ya kan? Ya, amrun mustahsan, karena ia akan menyemangatkan tubuh badan kita, mencerdaskan kalau dalam bahasa Melayu. Hukumnya boleh, jaiz, harus dalam bahasa Melayu. Ya, di sisi syara' berdalilkan apa yang dikeluarkan dan diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad dalam musnad beliau, demikian juga Al-Hafiz Al-Maqdisi ya, dengan rijal yang sahih, maksudnya para imam yang meriwayatkan ya, hadis ini adalah rijal yang sahih, yang thiqah, yang terpercaya. Daripada Sayyidina Anas radhiyallahu taala an, ya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi, daripada Sayyidina Anas radhiyallahu taala an, beliau berkata, orang-orang Habasyah ya, dari Afrika, kalau tak silap Ethiopia ya istilah dia, ya, menari di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia orang menari, bergembiralah di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di masjid pula, di masjid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka berdendang atau melaungkan dengan kata yang bermaksud Muhammad ya adalah seorang hamba yang soleh. Maka baginda Rasulullah SAW bertanya, apa yang mereka lantunkan? Sebab pada masa itu orang-orang Habasyah ini menggunakan bahasa mereka, bukan bahasa Arab. Ya, baginda Rasulullah SAW bertanya kepada para sahabat, apa maksud daripada laungan atau dendangan mereka itu? Maka ya, para sahabat diberitahu oleh baginda Rasulullah SAW diberitahu oleh para sahabat bahwa mereka mengatakan Muhammad adalah seorang hamba yang soleh. Apabila baginda Rasulullah SAW atau ketika baginda Rasulullah SAW melihat mereka dalam keadaan sebegitu, baginda Rasulullah SAW tidak melarang, ya, tidak melarang. Dan baginda Rasulullah SAW mengakui bahwa membenarkanlah, maknanya tak ada masalah. Nah, ini sebagai dalil bahwa kita boleh berzikir. Demikian juga madah atau memuji baginda Rasulullah SAW sambil ya bergerak. Ya, tamayul lah istilah dia. Sama ada tamayul ataupun sambil menari, tak ada masalah. Oke, saya akan sebutkan hukum berzikir sambil menari. Sebelum kita menentukan suatu hukum, kita kena rincikan dulu setiap masalah yang berhubung kait dengan permasalahan. Di antaranya adalah apa hukum menari? Apa hukum menari? Adakah menari itu haram? Ya. Adakah menari itu harus atau mubah? Kalau kita merujuk kepada kaidah fikih, ya, kaidah fikih mengatakan ya, al-aslu fil asya ya, al-mubah kan. Hukum asal kepada segala sesuatu itu adalah harus, mubah. Maknanya illa ma dallat dalilu ala tahrimihi, kata para ulama. Illa ma dallat dalilu ala tahrimiha atau tahrimihi. Ya. Kecuali bila mana ada dalil yang mengharamkannya, barulah hukum asal mubah itu atau harus bertukar menjadi haram sebab adanya dalil yang mengharamkannya. Oke. Kita kembali kepada permasalahan. Menari, hukum dia apa? Ya, harus, hukum asal dia kan. Nah, setelah itu kita carilah, ada tak dalil yang mengharamkannya atau melarang menari ini? Kita cari-cari, ternyata tak ada satupun ayat ataupun hadis yang mengharamkan atau melarang seseorang untuk menari. Maknanya, hukum menari ini kekal pada
kebolehannya, keharusannya. Oke. Sekarang kita pindah atau pergi kepada zikir. Hukum zikir apa? Zikir adalah sesuatu yang diperintahkan. Ya kan? Sesuatu yang diperintahkan kita lekatkan atau kita himpun dengan sesuatu yang mubah. Apa hukum dia? Mubah lah. Hukum dia kembali kepada hukum asal, kepada sesuatu itu, yaitu mubah. Ya kan? Sekurang-kurangnya mubah. Tetapi bila mana mohon maaf. Ya. Kaidah dia salah tadi. Kalau sekiranya perkara yang mubah kita campur dengan mubah, maka dia akan kekal pada kemubahan dia. Tetapi bila mana perkara yang kita campur dengan perkara mubah ini adalah sunnah, maka yang dimenangkan adalah hukum sunnah dia. Boleh paham tak? Ya. Boleh paham, ha? Ya, sebab zikir ini hukumnya sunnah. Hukum asas dia sunnah kan, perintah. Yang hukumnya sunnah. Maka ketika mana hukum sunnah ini yang derajat dia lebih tinggi, lebih mulia dibandingkan hukum mubah atau jaiz, harus ketika kita menghimpun dua perkara ini dalam satu himpunan, maka akan bertukarlah hukum menari yang pada mulanya mubah menjadi sunnah. Sebab apa? Sebab bercampur dengan sesuatu yang hukumnya sunnah, yaitu apa? Menari, berzikir. Bila hukum berzikir sambil menari ini sunnah, ya ada syarat-syarat dia. Yang pertama, ya, tidak bercampur antara lelaki dan perempuan. Yang kedua, ya, menutup aurat. Maknanya menutup lelaki kena menutup aurat lah. Demikian juga tidak menimbulkan kekacauan lah, tidak mengganggu orang lain. Maka bila mana syarat-syarat itu telah terpenuhi dengan baik, maka berzikir sambil menari itu kekal dalam hukum asal dia, yaitu apa? Sunnah. Boleh ya? Ya, hukumnya sunnah. Ada pula orang cakap hukum dia haram. Daripada mana dia belajar cara istinbat hukum? Tiba-tiba dia cakap zikir sambil menari itu hukumnya haram. Ya, adakah satu hadis atau satu ayat yang mengatakan bahwa itu hukumnya haram? Tak ada. Malah ada hadis daripada baginda Rasulullah SAW yang bagi sokongan. Apa dia? Inilah hadis yang baru kita sebut tadi kan. Ya. Tetapi berzikir sambil menari itu akan bertukar menjadi haram kecuali bila mana syarat-syarat yang telah ditentukan tadi itu dilanggar. Misal, bercampur laki dan perempuan, bertukarlah hukum tadi yang pada mulanya sunnah menjadi haram. Sebab apa? Melanggar syarat. Boleh ya? Ataupun mungkin ya aurat terbuka. Ya kan? Bertukarlah menjadi haram sebab melanggar syarat. Ataupun mungkin mengganggu orang lain. Ya kan? Orang sedang tidur, di sekitaran situ mungkin ramai makcik, pakcik yang sedang sakit jantung misalkan, tak boleh dengar suara yang nyaring. Dia pula saja buat zikir secara berjamaah sambil menari guna mikrofon pula. Ya, sehingga boleh menyebabkan orang itu mudarat. Maka hukum dia bertukarlah menjadi haram. Sebab apa? Sebab tak memenuhi syarat. Macam itu. Ya, jadi untuk menentukan suatu hukum tuh kita kena guna kaedah-kaedah yang telah disusun oleh para ulama, yang terambil daripada Al-Quran dan hadis. Suka hati, mengikut perasaan kita, mengikut perkiraan kita, mengikut kehendak kita, tak boleh. Kita kena kembalikan kepada kaedah-kaedah para ulama. Kita kena merincikan satu demi satu, menghuraikan satu demi satu. Contoh macam tadi kan, apa hukum menari? Hukum menari, hukum dia apa? Harus, boleh. Dengan syarat apa? Tadilah, ya, dengan syarat apa? Menutup aurat. Dengan syarat yang kedua, tidak menimbulkan fitnah, tidak mengacau orang lain, tidak mengganggu orang lain. Ya kan? Yang ketiga, tidak membahayakan diri sendiri. Misal menari dengan gerakan-gerakan boleh menyebabkan tubuh badan dia patah misal. Maka kena perhatikanlah syarat-syarat itu. Oke. Kita sepakat bahwa menari itu hukumnya jaiz, harus dengan syarat-syarat yang telah ditentukan tadi. Ya. Sebab apa? Sebab hukum asal ya dalam illa ma yadullu dalilu ala tahrimihi, kecuali bila mana ada dalil yang mengharamkannya. Setakat ini tak ada satupun ayat dan ayat dan hadis yang mengatakan bahwa menari itu haram. Maknanya hukum menari ini kembali kepada hukum asal dia, yaitu jaiz.
Ya, dibenarkan. Jaiz itu apa? Haruslah dalam bahasa Melayu. Boleh dalam bahasa Indonesia. Oke. Kita kekalkan kan. Hukum dia harus macam itu. Ya, saya ulang lagi nih, saya ulang balik. Kita ambil pula sesuatu yang kita nak himpunkan ke dalam menari itu, ke dalam tarian. Apa dia? Berzikir. Nah, kita rincikan dulu, kita huraikan apa hukum berzikir. Berzikir ini adalah sesuatu yang digalakkan kan. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lepas itu kita nak campur, kita nak apa dia? Nak campur. Nak himpun dengan menari yang bermaksud berzikir sambil menari. Ada masalah kan? Tak ada masalah. Sebab kita tidak mencampur sesuatu yang haram dengan yang halal. Kita mencampur sesuatu yang mubah harus dengan sesuatu yang sunnah. Maka sesuatu yang jaiz tadi itu, sesuatu yang harus tadi itu berubah menjadi sesuatu yang mustahab atau sunnah sebab dicampur dengan sesuatu yang sunnah. Dan yang dimenangkan adalah yang dimenangkan adalah sunnah sebab kedudukan sunnah ini lebih di atas, lebih mulia dibandingkan yang harus. Maka berubahlah. Ya, berzikir sambil menari hukumnya sunnah. Dengan syarat apa? Ada syarat dia. Yang pertama. Ya. Yang pertama, tidak membuka aurat. Maknanya menutup aurat lah kan. Yang kedua, tidak ikhtilat, tidak bercampur antara laki dan perempuan. Ya. Perempuan nak berzikir sambil menari boleh, janji di dalam bilik lah, tutup pintu, tutup tingkap, ya, menari seorang-seorang atau sama perempuan. Tak ada masalah, menari sambil berzikir. Ya, sebab perintah berzikir itu tidak terhad pada keadaan tertentu, ya kan? Bukan terhad pada keadaan duduk je, berdiri, berbaring, tidak. Ya, tetapi ala kulli ahyan, fi kulli hal atau fi, seperti mana dalam hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, syarat yang pertama adalah menutup aurat. Yang kedua adalah tidak ikhtilat, tidak bercampur antara laki dan perempuan. Ya. Syarat yang ketiga, tidak mengganggu orang lain. Ya kan? Itulah di antara syarat yang disebutkan oleh para ulama. Bila mana syarat-syarat ini kita penuhi dengan sempurna, maka berzikir sambil menari itu hukumnya sunnah. Ya, macam itu. Tapi ada orang yang tak seberapa paham, dia orang cakap haram, bid'ah. Ya, haram hukum dia. Ya. Tapi dia tak mampu nak merincikan proses pengharaman daripada berzikir sambil menari. Sebab apa? Dia orang tak ada ilmu. Dia orang tak ada kaedah-kaedah yang boleh menyokong pendapat mereka. Dan itu adalah sesuatu yang cukup buruk dan memalukan. Kita ni bila mana kita tak faham tentang sesuatu itu, tak payahlah kita paksa diri kita untuk memperbincangkan sesuatu yang kita tak faham. Ya kan? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala taqifu ma laisa laka bihi ilm." Jangan kamu masuk campur tentang perkara yang kamu tak faham, yang kamu bukan kepakaran di dalamnya. Boleh ya? Ya. Oke, untuk menyokong bahwa berzikir sambil menari itu sunnah, tadi kan dari sudut usul fik kan, dari sudut usul fik. Ya, dari dari kaedah-kaedah usul fik. Nah, untuk memperkuat pendapat para ulama bahwa berzikir sambil menari itu sunnah, ternyata ada dalil yang menyokong. Mana dalil dia? Inilah yang kita sebutkan tadi, yang disebutkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa. Suatu masalah dalam agama. Jangan mengikut akal kita, jangan mengikut perasaan kita, atau jangan disebabkan karena kita sentimen. Sentimen itu maknanya tak sukalah kepada orang lain atau kepada golongan tertentu, sehingga memaksa kita untuk menyampaikan satu hukum ya yang tidak sesuai dengan apa yang sepatutnya kita sampaikan, ya kan? Oleh sebab itu kita kena faham betul itu usulul fiqh, kita kena faham qawaidul fiqhiyah, demikian juga ilmu-ilmu yang lain sebagai alat bagi kita untuk memahami suatu permasalahan dalam hukum. Jangan suka-suka hati. Ada orang cakap berzikir sambil menari haram, mutlak haram. Tapi bila mana kita tanya, ada tak dalil yang mengharamkannya? Oh, ini tidak pernah dilakukan oleh baginda Rasulullah. Memang tak pernah dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kita kena ingat bahwa dalil itu bukan setakat apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Ya, dalil itu kan, hadis itu kan ada 3 peringkat.
Malah para ulama mengatakan ada 5, ada yang 4. Yang pertama adalah fi'lun nabi, af'al atau fi'liyah. Yang kedua adalah qauliyah. Yang ketiga adalah takririyah. Yang keempat adalah khuluqiyah, gitu kan? Ya. Kalau sekiranya baginda Rasulullah SAW tak pernah buat, maka kita pindah atau pergi kepada akwal. Kita tak jumpa ke akwal, kita pergi kepada takriri. Ternyata takriri ada. Ya, melalui hadis yang disebutkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa dalam kitab ini. Ya, jadi kita kena jangan tergesa-gesa lah dalam menyimpulkan suatu hukum. Ya, kita kena bertenang. Ya, kita kena merujuk kepada kaedah-kaedah yang telah disusun oleh para ulama, sehingga kita tidak suka-suka hati menghukum sesuatu mengikut hawa nafsu kita. Ya. Sebab seseorang yang senantiasa mengikuti hawa nafsu itu dikira sebagai seseorang yang sesat lah kan, dikira sebagai seorang golongan yang sesat lah. Wa kana amruhu furuta, melampau lah macam itu. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta, dalam Al-Qur'an macam itu. Jadi kesimpulannya, berzikir sambil menari tak ada masalah. Tak ada masalah. Sebab baginda Rasulullah SAW telah menjelaskan, Siti Aisyah telah menjelaskan hal keadaan baginda Rasulullah SAW dalam satu hadis. Karena Rasulullah SAW yadhkurullaha fi kulli ahyanihi, fi kulli hinihi, fi kulli ahwalihi. Ya kan? Ada beberapa riwayat yang menjelaskan adalah baginda Rasulullah SAW senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala dalam seluruh keadaan. Maknanya kita diperintahkan mencontohi baginda Rasulullah SAW untuk senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala pada setiap keadaan. Dan satu di antara keadaan kita terkadang-kadang adalah dalam keadaan menari, dan hukum menari hukumnya jaiz. Maknanya kita berzikir dalam keadaan menari pun hukumnya tidak haram. Terpulang kepada hukum yang melekat, hukum daripada perbuatan yang kita lekatkan pada tarian itu. Apa dia? Berzikir, maknanya sunnah. Tak ada masalah. Jadi terkadang-kadang itulah pening juga kepala kita. Orang yang tak seberapa paham tentang agama, tetapi cakap pasal agama suka-suka hati, sehingga menimbulkan fitnah di kalangan masyarakat kita. Sebagaimana sedia maklum, hukum-hukum syarak diambil daripada perkataan, perbuatan dan juga pengakuan baginda Rasulullah SAW. Apabila baginda Rasulullah SAW memperakui perbuatan mereka sekaligus tidak mengingkarinya, maka jelaslah bahwa hukum menari sambil memuji baginda Rasulullah SAW atau sambil berdendang lah istilah kita. Tapi bila mana dendangan itu kita tukar dengan zikir, maka bertukar menjadi sunnah. Sebab berzikir itu adalah sesuatu yang sunnah. Macam itu kan? Susunan istimbat hukum dia macam itu. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, dalam hadis tadi terdapat dalil yang menunjukkan bahwa boleh melakukan tarian atau goyangan macam inilah. Dalam hadis ini terdapat dalil yang menunjukkan bahwa boleh melakukan tarian yang hukumnya harus, maksudnya hukumnya jaiz. Dan dalam masa yang sama memuji baginda Rasulullah SAW. Kita sambil menari, sambil bergoyang, sambil memuji baginda Rasulullah SAW dengan syair atau dengan nasyid, hukumnya tak ada masalah. Sebab Islam ini tidak bercanggah dengan seni. Islam itu mendudukkan atau meletak seni itu sebagai sesuatu yang boleh dijadikan sebagai alat untuk pembangkit semangat dalam melakukan ibadah. Boleh ya? Jadi Islam tak pernah bertentangan dengan seni. Sama ada seni melukis, menggambar, seni bermusik, demikian juga seni menari.
Islam tak pernah mengharamkan benda-benda macam itu. Malah Islam meletakkan seni itu sebagai satu di antara sarana atau wasilah yang boleh membangkitkan semangat kita untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga zaman dahulu ada dalam satu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihibur oleh munsyid lah, orang yang suka dalam bahasa Indonesia rebana, melantunkan syair-syair yang isi dia oke, isi dia bagus dengan menggunakan rebana. Duf itu rebana lah istilah kita. Kalau bahasa Banjarnya, bahasa Banjarmasinnya terbang, bukan terbang melayang-layang, tak. Terbang itu maksudnya gendang, macam itu. Jadi alat itu dijadikan sebagai wasilah untuk pembangkit semangat dalam melakukan ibadah. Ibadah apa dia? Zikir. Memuji baginda Rasulullah. Memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga dikira sebagai ibadah. Macam itu. Jadi kita nih kalau bukan pakar dalam suatu masalah, tak payahlah masuk campur. Serah aja kepada para ulama. Para ulama dah sebutkanlah benda-benda atau perkara-perkara masalah itu dalam kitab-kitab. Masalahnya kita ini malas membaca. Sudahlah malas membaca, lepas itu pula malas mendengar. Tapi mendengar itu masalah besar dalam diri kita tuh. Boleh ya? Demikian juga kata beliau, menggoncangkan atau menggoyangkan tubuh ketika berzikir, tidak dinamakan tarian yang haram. Bahkan hukumnya harus karena ia mencergaskan atau menyemangatkan jisim kita untuk melakukan zikir. Tak dikira sebagai sesuatu yang haram. Maka malah terkadang dihukum sunnah lah kan, seperti yang saya sebutkan tadi. Misal kita sedang malas untuk berzikir, kita bukalah nasyid. Kita buka nasyid, kita dengar nasyid, semangat kita untuk berzikir, maka nasyid, membuka nasyid atau mendengar nasyid pada masa itu hukumnya sunnah, sebab dengan nasyid itulah semangat kita untuk berzikir bangkit. Jadi hukum itu akan berubah mengikut illah hukum itu. Al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Ya kan, seperti mana yang telah disebutkan dalam kaidah fikih, dalam usulul fikih. Al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Ia juga akan membantu hati untuk hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Keadaan ini berlaku bila mana niat kita betul. Niat kita kena betul lah. Karena semua perkara dikira mengikut niat. Semua amalan bergantung kepada niat dan setiap seseorang akan mendapatkan mengikut apa yang diniatkannya. Ada soalan daripada sahabat saya, Ustadz Alimuddin. Assalamualaikum, apa hukum bagaimana hukum orang yang berzikir cepat-cepat? Hukum orang yang berzikir cepat-cepat tidak ada masalah, dengan syarat penyebutan zikir itu betul. Penyebutan makharijul huruf dari zikir itu betul. Misal Allah, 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 tak ada masalah. Tapi kalau dengan zikir dengan cara yang cepat dan tapi penyebutan hurufnya tidak betul, nanti boleh menimbulkan makna yang tidak sesuai. Ya kan? Maknanya mungkin salah nanti. Misal Allah, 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 Allah. Maksud Allah apa? Arti Allah itu apa? Tidak ada dalam bahasa Arab. Oleh karena itu, berzikir dengan cara yang laju kalau dalam bahasa Melayu, laju dalam berzikir tak ada masalah. Dengan syarat penyebutan zikir itu kena jelas, harus jelas dalam bahasa Indonesia, harus jelas. Allah, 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 tak ada masalah. Tapi kalau Allah, apa arti Allah? Tak ada kan? Akan menimbulkan fitnah yang pertama. Yang kedua akan menimbulkan makna yang tidak sesuai dengan apa yang dimaksudkan daripada zikir itu. Contoh yang lain, la ilaha illallah. Kita kena sebut betul, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nanti jangan pula sebab terlalu laju sangat, la ilaha illallah. Tak jelas penyebutan dia. Sehingga menimbulkan
atau menyebabkan makna itu akan bertukar atau berubah. Ya. Dan itulah yang diharamkan. Ya. Apabila penyebutan tidak betul, ya, dan menimbulkan makna yang tidak sesuai dengan makna yang sebenarnya. Boleh ya? Tidak jelas makna makhrajnya dan pengucapan kalimat, tajwidnya mungkin maksudnya. Ya, harus betul, penyebutan tajwidnya harus betul. Ya. Macam itulah. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, kita baca sikit lagi. Walinasma'a ila al-imam Ali radhiyallahu taala anhu kaifa yasifu ashaban nabiy sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Arakata صليت مع علي صلاة الفجر فلما انفتل عن يمينه مكث كأن عليه كآبة حتى إذا كانت الشمس على حائط المسجد قدر رمح صلى ركعتين ثم قلب يده فقال والله لقد رأيت أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فما أرى اليوم شيئا يشبههم لقد كانوا يصبحون صفرا شعثا غبرا بين أيديهم كأمثال ركب المعزة قد باتوا لله سجدا وقياما يتلون كتاب الله يتراوحون بين جباههم وأقدامهم فإذا أصبحوا ذكروا الله ما داموا ذكروا الله مادوا أي تحركوا كما يميد الشجر في يوم الريح وهملت أعينهم حتى تبتل والله ثيابهم. Subhanallah. Ya. Seterusnya kata beliau, mari kita sama-sama mendengarkan apa yang diperkatakan atau apa yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, seorang sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bagaimana beliau menyebutkan atau mensifatkan sahabat-sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Urakah radhiyallahu taala anhu berkata, aku salat subuh bersama Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Apabila beliau menyandarkan tubuh beliau ke arah kanan, maksudnya membalikkan, membalik macam itu. Setelah assalamualaikum, membalikkan tubuh ke arah kanan. Beliau diam seolah-olah dirundung duka, sehinggalah matahari mula menampakkan sinarnya di dinding masjid, sekadar segala lah. Rumhi satu, kalau dalam bahasa Indonesia itu seukuran lembing, seukuran lembing, satu anak lembing, satu anak tombak, satu anak tombak, kira-kira beberapa puluh sentimeter lah macam itu. Seterusnya beliau sholat 2 rakaat. Beliau kemudian membalikkan tangannya lalu berkata, demi Allah subhanahu wa ta'ala, sesungguhnya aku telah melihat, menyaksikan sahabat-sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak pernah kulihat pada hari ini sesuatu pun yang menyerupai mereka. Maknanya kata beliau, apa yang saya nampak hari ini sama betul dengan apa yang saya nampak di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika saya masih lagi bersama beliau. Mereka berpagi-pagi dalam keadaan tidak mempunyai sesuatu, rambut tidak terurus dan dalam keadaan berdebu karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Di hadapan mereka seolah-olah kambing tunggangan atau tubuh badan mereka lemah. Mereka benar-benar beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sujud dan berdiri. Mereka membaca Al-Qur'an, tubuh-tubuh mereka mereka hayunkan di antara dahi dan kaki mereka macam ni. Macam itulah. Sambil berzikir, sambil macam ni. Sambil bergoyang, tamayal istilah dia, atau tamadu macam ni. Kan?
Apabila berpagi-pagi mereka berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala, ya, dengan mencondongkan tubuh sebagaimana condongnya pokok pada musim, ya, angin, macam ni. Atau macam ni. Ya kan? Demi Allah Subhanahu wa taala, air mata mereka berlinang sehingga membasahi pakaian mereka. Mereka berzikir sambil tamayul, tamadu macam ni, atau condong macam ni sambil menangis. Nah, ini merupakan satu di antara hadis, ya, yang menjelaskan kepada kita tentang bolehnya kita berzikir sambil bergoyang. Sambil bergoyang. Macam ni. Jangan pula macam puak-puak Wahabi itu yang cakap, tak bolehlah berzikir sambil goyang macam ni. Itu bid'ah, tak pernah dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW. Bukan, dia orang yang bid'ah. Maknanya dia orang tak pernah bacalah hadis-hadis macam ni. Wa yahumuna min ibaratil imami Ali karamallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala an, ya, qauluhu madu kama yamidu syajaru fi yaumir rih fa innaka tajiduhu sarihan fil ihtizaz wa yubtilu qala man yadda'i annahu bid'atun muharramatun wa yuthbitu ibahatal harakati fi dzikri mutlaqa. Ya, seterusnya kata beliau, apa yang penting bagi kita daripada ibarat Sayyidina Ali karamallahu wajhah tadi adalah, ya, perkataan beliau, mereka mencondongkan tubuh, ya, sebagaimana condongnya pokok pada musim angin, condong. Malah terkadang sampai nak jatuh macam tu sambil berzikir. Di sini kamu dapati kata-kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah itu telah jelas, ya, terhadap menggoyangkan tubuh, ya kan? Maka batallah dakwaan atau pengakuan orang yang mengatakan ianya adalah bid'ah yang haram, ya. Dan juga sabit yang sabit ialah pergerakan dalam zikir adalah harus secara mutlak, ya, secara mutlak. Itu hukum asas, dia harus. Tetapi bila mana kita dalam keadaan malas kan berzikir, lalu dengan bergoyang macam ni kita akan semangat, maka akan bertukarlah hukum harus itu menjadi sunnah. Sebab kaidah mengatakan al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Hukum akan bertukar mengikut illat dia. Bila mana illat hukum ada, maka hukum ada, hukum wujud. Tetapi bila mana illat daripada hukum itu hilang, maka hukum itu akan bertukar kepada hukum yang lain, atau hukum itu akan hilang. Wallahu a'lam bissawab. Secebis atau sekelumit daripada pembahasan tentang hukum berzikir sambil bergoyang. Berzikir sambil bergoyang, yang sekurang-kurangnya adalah harus, dan nanti hukum itu boleh bertukar menjadi sunnah bila mana kita dalam keadaan malas atau kurang semangat, dan dengan goyangan itu kita menjadi semangat, maka hukum itu akan bertukar menjadi sunnah. Jadi di sini beliau telah menjelaskan juga kepada kita, menerangkan kepada kita tentang kesilapan orang-orang yang mendakwah bahwa berzikir sambil tamayul atau sambil bergoyang itu hukumnya bid'ah, seperti mana yang telah dituduhkan, ya, oleh orang-orang yang tak seberapa paham, ya, tentang hukum Islam, dari golongan orang-orang yang melampau, ya kan. Wallahu a'lam bissawab. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala